Kita ada adab organisasi. Saya mungkinlah orang tak suka. Tapi saya masih lagi timbalan presiden. Saya lagi. <tuk> Kalau betul, yakin ada sokongan yang kuat. Tak apalah, baguslah. Bawalah perwakilan kamu, kempenlah. Tapi jagalah adab berorganisasi. Kerana saya adalah timbalan presiden parti yang sah. Yang dipilih, yang dipilih dengan undi. Satu anggota undi, undi Satu undi yang besar dalam pemilihan yang lepas Kalaupun kamu ada beberapa kerat yang dekat atas ini Tidak bersetuju dengan cara saya Janganlah sampai mengheret parti begitu Kita boleh berbincang di dalam Tak setuju di dalam tak apa Tapi bila kamu mula atur Mula catur dan yang nampak itu bukan sahaja anggota parti Tetapi keseluruhan rakyat nampak Mereka sudah mula mengatur untuk cantas Bukan sahaja cantas yang di bawah Sampai yang ke atas pun Kalau tak bersetuju dengan dia, dia nak cantas Tak bolehlah begitu Saya sebut perkara yang sama pasal cabang Pandangan saya ialah kalau di atas MPP memang saya sebelum ini ambil tahu dengan lebih mendalam mengenai persaingan di MPP. Sebab ini adalah persaingan yang menetapkan dasar, rentak kita dan sebagainya. Tapi kalau kat cabang itu, pimpinan pusat jangan campur lah. Cabang itu persaingan mereka. Biarlah dia nak bertanding. Ikut suka dia lah. Tidak ada keperluan untuk turun dan tengok satu-satu. Yang ini hitam, yang ini putih. Yang ini hitam, hitam, hitam. Kita kena putihkan. Untuk kita putihkan, kita kerak, kerak, kerak. Tak ada keperluan. apa apatah, apatah lagi dekat bawah itu. Dia bukanlah sampai ke peringkat pimpinan pusat yang menentukan hala tujuh parti. Parti kita di peringkat cabang di bawah adalah kebanyakannya sukarela dan juga keluarga. Biarlah dia bersaing. Selama ini kita bersaing daripada pemilihan pertama 2001 di Kemaman. Daripada hari pertama kita bersaing masa bising tu, masa pemilihan bisinglah sikit. Tapi lepas tu dia balik dia buat kerja lah kerana kalau adab pemilihan di cabang itu dijaga, jangan dikacau, dia tak rasa luka dalam. Tapi kalau dihantar ada senarai hitam putih yang hitam ini perlu ditukar. Apa salah mereka? Apa salah saudara-saudari? Bukannya saudara-saudari pilih orang lain, kita pilih sesama parti kita. Kita parti demokrasi. Nak suka orang itu sukalah, nak suka orang ini sukalah. Nak datang datanglah tak nak datang tak apalah. Tak ada masalah. Tapi bila mula gerakan sebab dia kena fikir kalau nak cantas yang di atas mesti bermula daripada cabang. Yang mana dirasakan hitam perlu tukar, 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 tukar. Jadi akhirnya kita sampai kat sini lah. Kan? Itu untuk menjawab orang terutamanya yang sibuk duk tanya. Ini akan merosakkan parti. Sebab itu marilah kita berdamai. Damai apa korang yang goncang dulu. Sebelum ini tak ada apa pun, tak ada kenyataan, tak ada bising apa pun. Semua orang dok tumpu buat kerja bersaing sama sendiri. Tapi tiba-tiba bila saya memilih untuk menjawab terus di luar, tiba-tiba marilah kita berdamai. Oh kau tikam aku lepas tu kau minta damai ya? Mana boleh macam itu saudara tak boleh. Kerana kita diajar untuk berkata benar. Kita diajar untuk berani kerana benar. Kita juga diajar untuk bercakap bagi suara yang lemah kalau mereka benar. Dan itulah yang kita buat sekarang, sangatlah jelas kepada parti dan juga kepada orang ramai yang menonton di luar, sangatlah jelas bahawa ini sebenarnya tindakan berani mati dalam politik. <laughs> ini namanya kami kaze. Sebab itu ada orang daripada parti-parti lain duk tanya saya, eh kau ni gila ke? Kau ni nak masuk penjara ke? Tak ada lah. Tapi pandangan saya itu adab dalam parti. Dan adab dalam parti itu adalah nyawa dan roh kita selama ini. Parti ini kekal tetap ada walaupun menang kalah ditekan di penjara kerana kita ada roh itu. Roh perjuangan kita yang menetapkan jangan takut, lawan tetap lawan, bercakap benar, jangan bimbang tentang kedudukan. Kita selalu diulit kalau bimbang tentang risiko, jangan bicara soal perjuangan. Eh takkan bila jadi kerajaan tiba-tiba semua jadi penakut. Baik. Kemudian ada lagi yang serang saya. Kini ini dia serang pasal Memang betul saya telah menulis kepada Datuk Seri Presiden Bahawa saya tidak berhajat untuk memenuhi jemputan Merasmikan Kongres AMK dan Wanita Oh dia bising Yang bocorkan ni pun sumbal parti juga Aku tulis surat kepada tiga orang saja Kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim Salinan dia kepada Setiausaha Agung Eh dua orang je Ini siapa yang bocorkan ni? Macam mana boleh bocor ni? Ha. Surat itu surat sulit. Bukan saja bocor mengenai berita. Surat itu keluar terus. Ha. Sama dulu tahun 2019. Saya menulis Februari 2019. Saya menulis kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Berhati-hati dengan watak-watak yang ada di sekeliling kita. Ada yang katel. Ada yang gelap. Ha. Faham, faham Berbahaya saya sebut kalau jadi apa-apa parti ini berbahaya. Surat itu sulit kepada Dato Seri Anwar tapi akhirnya dia viralkan semua. Ya, la bagui orang tahu kan. Tapi surat yang kepada Kongres AMK ni saya hantar kepada dua dua orang je kepada Dato Seri Anwar presiden salinan kepada Setiausaha Agung bocor. Jadi dia gunakan itu, dia kata ini merajuklah, emosional lah, tak profesional lah. Ah, ha, dia bukan soal bocor. Saya memang tunggu bola tanggung. Kita ada adab dan hierarki dalam parti. Memang betul adab dan hierarki. Tradisi kita dalam parti ialah timbalan presiden, merasmikan kongres AMK dan wanita. Memang betul. Tapi adab dalam parti, hierarki dalam parti ialah melancarkan jentera pilihan raya sesuatu yang sepenting seperti pilihan raya negeri Sabah itu adalah adabnya dilakukan oleh timbalan presiden yang juga pengarah pilihan raya. Ada hadap dia. Sedangkan kita dah umumkan bahawa kita akan ada jelajah hero di Sabah pada hari Sabtu dah. Aku dah lupa hari ini hari, hari apa. Hari Ahad semalam hari Sabtu dah. Hari Sabtu semalam Kita dah tetapkan dua setengah, semua orang dah tahu dah. Masa itu tak ada cerita pun tentang nak lancar jentera pilihan raya ni. Izah pada ketika itu mengikut maklumat akan pergi berkempen di Sabah 19 hari bulan. 19 hari bulan lagi apa? Esok. Tak ada perbincangan dalam biro politik, tak ada perbincangan di MPP, tak ada apa-apa. Tiba-tiba keluar poster dan sebagainya menyatakan tiba-tiba Izah dan Amir akan melancarkan. Pada hari yang sama, masa yang sama. Setara-setara. Saya tak kisahlah. Engkau nak pikul sangat, silalah. Saya tak ada masalah. Macam Wong Chen kata dulu, saya daripada gemuk, kurus, gemuk. InsyaAllah saya kurus baliklah lepas ni. Saya, saya tak ada masalah yang itu. Tetapi, kenapa kita tidak berpandukan adab sehingga dia menyusahkan cabang-cabang dan pimpinan di bawah. Kenapa kita meletakkan mereka dalam serba salah? Bila benda ni berlaku, dia dah memang akan datang. Dia memang ingat bahawa okay, ini peluang untuk kita dengar semua. Ha, kali ini pilihan untuk kita dengar hirup daripada saudara Rafizi. Nanti hari 19 nanti, saudari Iza. Tiba-tiba dalam satu dua hari terpaksa kerahkan semua, buat semua untuk konon lancar jentera pilihan raya. Tetapi langsung tidak mengikut adab dan haraki yang baik. Saya selalu sebut bahawa kita sebagai pemimpin dan parti politik ini mesti konsisten. Tak boleh orang lain buat salah kita buat betul. Tak boleh kalau pembangkang kata macam ini kita masa kita pembangkang boleh sekarang kita jadi kerajaan bertukar. Kita kena konsisten. Kalau semua kita nak ikut adab dan hierarki seperti sepatutnya ikut semua. Kalau kamu tak nak ikut dan jangan ikut. Tak payah ikut. Kalau dah langgar macam itu, kalau saya ni memang dah tak sabar-sabar sangat dah nak dapat timbalan presiden baru, tak apalah. Teruskanlah. Bagilah Amiruddin Syari ke nak lancarkan bagi izah ke. Lancarlah, tak ada masalah. Jadi sebab itu saya memilih bila saya dapat tahu, itu saya tulis surat. Ini telah melanggar ...adab dan haraki. Dia bukan soal batang tubuh saya. Katakanlah satu hari nanti Nurul Izzah... ...jadi timbalan presiden. Dan perkara yang sama dilakukan kepada Nurul Izzah... ...pun tak kena setara saya. Tak boleh. Sebab itu kita kena jaga adab... ...dan juga haraki... ...dalam disiplin parti. Dan kalau hanya kerana pemilihan kali ini... ini ...nak campak semua... Nak buang semua amalan kita dan silakan. Saya saya tak nak halang. Senang, aman dan damai kita. Ha. Dan nak damai sangat, silalah. Pergilah. Bagilah, pilihlah siapa-siapa. Saya memang dah buat keputusan. Saya tidak akan pergi kerana kita diajar dalam parti ini. Kalau ada benda yang tak betul, kita rasa tak betul, kita kena bersuara setara-setara. Jangan kita normalisasikan, jangan kita biasakan melanggar tata cara ikut kehendak dan keperluan kita masa itu. Benda yang tak kena, tak kena sepanjang masa. Dan bila tak kena, kita kena bersuara. Lepas itu, soal tindakan ke soal kesan dia, itu pandai-pandai engkau lah kan. Itu kita terpaksalah tanggung.